Wazah wazah masih bersama H-Life. Okey, sekarang kita dalam segmen Kenal Ke bersama Dato' Alif Syukri dan isterinya Datin Syahidah. Telajak laris. Okey, jom kita uji mereka berdua ni. Sama ada mereka kenal antara satu sama lain ataupun tidak. Telajak laris. Jom. Bersama dengan saya sekarang adalah Dato' Alif Syukri Telajak Laris dan juga Datin Syahidah. Apa khabar? Khabar baik, Alhamdulillah. Apa khabar Dato'? Khabar telajak baik. Telajak baik. Telajak baik, okey. Tapi kita nak tahu telajak tahu ke tak? So kita nak buat kenal ke? Kita mula dengan simple dulu. Okey, tarikh dan juga tempat lahir Dato'. 3 hari bulan 4, 1987. Felda Kecau, Kuala Lipis, Pahang. Ha, panjang tu. Betul. Betul, betul, betul. Pandai tu. Adatin? Saya rasa dia lahir bulan 4 dekat Afita Kuala Lumpur. Yeah. Mana boleh bulan 4 je? Saya tak serang, saya memang tak berapa nak ingat nombor-nombor, memang tak ingat. Nombor telefon saya pun saya lupa sebab semua dia uruskan saya. So betul lah, boleh lah. Asalkan bulan 4 boleh lah kan? Semua salah. Kau bulan 4, bulan 3. Ayo. Okey, okey, okey. Okey, tak apa. Jangan gaduh. Okey, kita tanya soalan yang seterusnya. Destinasi percutian impian Dato'? Dia suka pergi, nak pergi New York. Betul? Ya, betul. Nak pergi New York. Sebab saya memang suka travel dan banyak negara yang saya akan pergi untuk audisi New York, Maldives dan juga Zurich. Datin ni dia suka tepi-tepi pantai. Tak kisah lah Bali boleh, Langkawi boleh. Yang penting tepi pantai. Betul. Okey, okey, bagus-bagus. Tapi Datin leading sekarang ni tau sebenarnya. Okey, kita nak tanya juga, apa yang membuatkan Dato' Alif marah? Marah bila bila kita kata tak boleh. No lah. Dalam kehidupan tak ada istilah perkataan tak boleh. Semua kena boleh. Betul. Betul. Dia pandailah. Saya yang kurang pandai sikit kau. Okey, Datin sendiri apa yang buat dia marah? Dia selalu suruh saya sembahyang. Dia alim sikit. Saya wahuha kan, Dahlia kan. Kita ni orang lelaki ni malas. Kita orang lelaki. Sembahyanglah kot. Dia selalu marah. Okey. Selalu ingatkan. Bagus. Kena selalu mengingati. Okey, dah soalan terakhir kita. Kita nak tanya, apakah pakaian pertama yang dipakai ketika bertemu first time dulu? Baju kemeja dengan seluar jean ala-ala apa? Yang besar-besar tu apa, lupa dah. Betul. Baggy. Betul. Oh, pandainya. Okey, Dato'. Saya dia pakai tudung jenis bawal yang baju lengan panjang yang bergetah tu dan seluar jean. Betul. Betul. Okey, walaupun banyak juga yang Dato' tak tahu, tapi yang penting tu caring, loving kat rumah, betul tak? Jadi untuk anda semua, diorang ni kenal ke tak?